السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور الحمد لله الذي وفقنا لأفضل الأعمال الصالحة صلاة الصبح جماعة صباح الجمعة ثم أكرمنا بالجلوس في مصلانا ذاكرين الله تعالى إلى أن تطلع الشمس حسنا فلنا منك يا الله أجرة حجة وعمرة تامة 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 فلك الحمد ولك الشكر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب Ikhwan akhawat sidang salat subhi pagi Jumat yang dimulia Allah Ta'ala sekalian. Jumat yang pertama setelah Aidil Fitri, Aidil Adha, dapat kita sampai kepadanya dengan cukup melia yang berasaskan iman kepada Allah serta takut kepadanya semata-mata. Mudah-mudahan kita dimasuki dalam awliya illah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Itulah awliya Allah. Dua syarat, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Tetapi kita sangat tertarik dengan ayat yang imam membaca dalam akhir surah Al-Insan. La ilaha illallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna hadhihi tadhkirah. Faman syaa'a attakhadha ila rabbihi sabila. Wa ma tasyauna illa an yasyaa Allah. إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا حَكِيمًا يُدْخِلُ مَن يَشَاءُ فِي رَحْمَتِهِ اللَّهُمَّ ادْخِلْنَا فِي مَن تَشَاءُ فِي رَحْمَتِكَ وَالظَّالِمِينَ أَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا Tiga ayat masyiatillah, dia panggil. Tiga ayat masyiatillah wa masyiatil ibad. Bagaimana Allah Ta'ala memuliakan hamba, memberi penghormatan kepada masyiah hamba sendiri. Dan hamba nak walaiknya Allah Ta'ala nak. Walaiknya benda molek. Kalau kita nak, boleh benda molek tu. Terutama benda yang tak ada kena duk pakai apa-apa persyaratan kebendaan yang banyak. Inna hadhi tadhkirah. Sungguhnya hak Quran dan isi-isi yang dibaca sebelum itu adalah merupakan satu peringatan, tanda kata kita duduk dalam lalai. Siapa tak baca Quran, dia tu selalu dilalai dan dilupa dan dipesona oleh asyaitanur rajim. Syaitan musuh dia ialah Quran.
Quran dia memusuhkan syaitan. Siapa bersama Quran, selamatlah dia daripada syaitan pada umumnya. Siapa yang tak ada duduk sekali Quran, maka dia tak selamat pada Quran, pada syaitan. Kalau gitu, tazkirah hak yang aku baca mari kepada muha aku hari dalam Quran ni, faman syaa, siapa dia nak, jauhi satu penghormatan kepada manusia. Siapa nak ya tu, padahal manusia dhaif, tapi dia kata siapa nak. Nak ni penting lah, perasaan nak, nak ngaji, nak ipana, nak tahu ilmu Islam, ilmu wahyu, nak tu. Faman syaa ittakhadha ila rabbihi sabila, tanda kata kita duduk tengah jalan. Maka dia menjadikan tazkirah tadi sebagai sabil, jalan dia kepada Tuhan dia. Agama-agama ni merupakan sabil ila Rabb. Agama-agama ni merupakan satu jalan nak pergi ke jumpa dengan Tuhan. Itu mana agama. We teach with namsu Allah. Itu mana kata agama. Bukan agama-agama ni satu gitu gini. Tak. Cara hidup. Cara bangun, cara tidur, cara makan, cara minum, cara pakai, cara kecek, cara menghadapi orang, cara bini, cara beranak, cara pera anak, cara dia panggil, tu dia panggil sabil. Sabil ila Allahi sabil. Nak pergi kepada Allah tu adanya jalan. Jalan tadi daripada mana? Perlu kepada tazkirah. Jalan ni kena ada kereta wek-wek panggil. Kena ada escort ya, kena ada escort. Kena ada pembawa jalan. Istilah satu laginya huda. Nah, faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Satu istilahnya tazkirah. Huda ni mana pemimpin atau pimpinan pemandu atau panduan ya huda. Ada pun tazkirah peringatan. Jaga nak lekat kane. Haki, ki, jatuh, betul. Jaga-jaga sini bahaya, jaga. Selalu memberi peringatan. Jalan dunia penuh dengan segala ranjau-ranjau fitnah. Nah, kamtuan cak Al-Quran ni, tempat dua teran rau. Jaga na, ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu, 90 kali, ya ayyuhallazina amanu. Ada dah kalau kita orang beriman reti ayat ya ayyuhallazina aman. Nidaur Rahman li ahli al-Quran li ahli al-iman. Panggilan Ar-Rahman kepada orang yang beriman. Ya ayyuhallazina aman. Warning. Jagana. Allahu akbar. Tapi ingat baik-baik hai umat manusia, walaupun man syaa ittakhadha ila rabbihi sabila, kita ni salikuna ila rabbina, lan kita duk gi nak jumpa Tuhan kita. Kerja kita besar kali, pau prasong kita tempat nak gi ialah ila rabbina, nak gi pada Tuhan. Tuhan wak lak cailah tu. Padahal dia doa kita, tapi ia wak cara balah tu. Wa huwa ma'akum ainama kuntum. Sepatutnya tak ada kita, duduk nung ya, tak usah ada kita. Tapi dak wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dia duduk bersama mu. Patu dia wak lakcanya mati itu merupakan inna lillahi inna ilaihi raji'un. Mati. Matu tu mana ila rabbih lah. Sabil tu mana ciwit ni, sabil. Ni agama Islam tak serupa agama lain, merupakan piti-pitang, gapo tahu gapo gitu sekali-sekala. Islam dak sabilul hayah. Bangun tidur, jalan masuk bilik air tu, baik bilik air gapo semua tu sabil dia. Ya. Gapo yang disabil? Tazkirah saat ni. Quran ni sabil. Quran ni sabil. Tapi faman syaa ittakhadha, ya jadikan Quran sebagai sabil dia. Ya.
Pasal apa tak ada kandak? Tak ada nak kau Quran, tak ada nak kau Quran. Meja cakap Quran, meja cakap kau cakap Quran. Lah macam dai sabil dai jangrai. Mencadai tazkirah ni sebagai sabil Allah. Pra mai mi kuam pasong thi cak kau cakap Quran. فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ إِلَىٰ رَبِّهِ سَبِيلًا يعني اتَّخَذَ هَذِي تَذْكِرَةِ سَبِيلًا إِلَىٰ رَبِّهِ dengan menjadikan ini tazkirah sebagai jalan kepada Tuhannya. نَحْنُ سَالِكُونَ إِلَىٰ رَبِّنَا اللَّهُمَّ يَا اللَّهُ اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ اللَّهُمَّ يَا اللَّهُ أَعِنَّا عَلَىٰ أَن نَتَّخِذَ التَّذْكِرَةَ سَبِيلًا إِلَيْكَ يَا اللَّهُ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ. Tapi satu kaedah jangan lupa, وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ, dan tidaklah kamu kehendak Allah kecuali bahawa Allah kehendak-kehendak. Ning penting nah. Hak ni penting. Mana kalau kita nak tu je Tuhan nak. Orang tak say tu, mana Tuhan tak ada masyiat Tuhan. Allah hakada Allah Taala yang beri hang dunia ni. Kita wasa nak waris maya, mana Tuhan nak kita waris maya. Masyiat kita di bawah masyiatillah. Kehendak kita di bawah kehendak Allah. Sebab tu dah kita nak satu kaum malaikat tu, alhamdulillah allazi waffaqani li an asha'a an a'mal hadha li anna al masyi'a minka ya Allah wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Sebab itu kita jadi nak tu banyak. Nak tu orang panggil hidayah. Nak semaya, nak puasa, nak mengaji, nak taat pada bapa, nak buat baik. Nak tu samkan lah nak. Kita kena patenah jiwa kita. We nak benda malak. We nak pasal segera. Pasal wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Fastabiqul khairat. Sabiqu ila maghfiratin juga. Sabiqu dan sari'u tu nak pasal segera. Nak pasal segera. Jabiyah tu tengok malak tu ada apa ni. Na'udzubillah. Tengok telefon biar. Na'udzubillah. Wasari'u ila maghfiratin. Nah, segera nak pasal segera. Kalau dalam benda malak nak pasal segera, bukan nak pasal lambat-lambat nak. Lepas tu dihalang semua taswif, nanti tak apa esok, nanti esok. Taswif ni mana syaitan berbuka pak luar, nanti esok tu pan syaitan masuk. Bih nak kita, sebab nak benda malak tu adalah hidayat Tuhan. Lah mai dalam hati kita nak benda malak. Wa ma tasya'una illa an yasha Allah. La ilaha illallah. Ang jangan duk nyada. Jangan duk nyada. Kusok ke apa? Kusok ke apa? Kusok banyak. Kusok ke apa banyak? Nah, auzubillahi minasyaitan. Jangan duk nyada. Auzubillahi minasyaitan. Auzubillahi minasyaitan. Baca auzubillahi banyak. Ya insyaallah. Wa ma tasya'una illa an yasha Allah. Kamu tidak nak malaikat bagai yang Allah Ta'ala kandak. Falaka alhamdu wa laka syukur ala masyiatuka lana bil khairi au ilal khairi. Allah, inna allaha kana aliman hakima. Sungguhnya Allah itu sangat-sangat dia mengetahui, lagi pula bijak. Allah Ta'ala mengetahui lagi pula bijak. Dia tahu kata orang ni malak. We nak pada mana malak. Orang ni tak malak. Allah Ta'ala alim tentang seseorang manusia tu dalam perut umur 4 bulan tu dia tanda hadha syaqiyun wa hadha sa'idun. Man ya'rif hadha? Siapa tahu kata ini syaqiyun, ini sa'idun, ini celaka, ini orang yang baik? Allah Ta'ala alim. Orang sa'id Allah Ta'ala we nak mana malak semua dia.
Orang syaqi nak benda jahat semua. Nauzubillah minasyaitanirrajim. Minasyaqa. Jangan. Sebab tu kita minta berdoa daripada Allah wahai Tuhan mereka daripada api neraka. Asyaqi ilan nar. Apabila kita kata Allah ma'atik raqabati minan nar, dia tukar jadi syaqi jadi sa'id. Tapi kita nak. Doa ni pun nak juga. Tengok malah doa baca hari pagi. Baca askan apa uyah. Herat sepuluh kereta apa dah. Sepuluh kereta tak ada enjin. Herat demo. Tahu tak gapa. Padahal itu doa dah tu. Askan apa uyah pagi pagi doa dah. Doa. Apa boleh kita asyik doa? Sebab tu tak ada nak uih kita. Baik kita tak ada asyik doa. Allah ma'afini fi badani. Allah ma'afini fi sa'ad. Doa nak usaha. Orang kata Allah maafin kita tak. Mana kata kita tak ada nasihat. Tuhan tak ada nasihat kita. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Tak ada kuasa nak baca askar nabawiyah, tak ada kuasa nak berdoa. Baca-baca ni mana berdoa. Nak baca, nak berdoa. Sebab apa? Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Dan kita nak berdoa, kita berdoa, kita nak kita berdoa. Allah Taala wui. Jangan kita tak sesai. Dan kita tak usah sekarang tak wahib doa. Nabi doa semua. Nabi sepatut tak ada kena berdoa. Tak apa sebab tu hal sokong dah dia. Tapi dia berdoa semua. Masuk bila air doa tu baik bila air doa. Allahumma inni a'udzubika minal khubthi wal khaba'ith. Masuk bila air. Bismillah. Tu baik ghufrana. Masuk sejid tu baik sejid. Doa semua. Doa. Ma'ad du'a. Ma'ar rab. Alladhi ma'allab huwa ma'ad du'a. Lianna du'a huwa al-ibadah. Orang yang bersama Tuhan ialah selalu berdoa. Kerana doa adalah ibadah. Kita dengan Tuhan ni kerja kita ibadah ya. Memperhamba diri pada Allah tu mana ibadah. Wa ma tasha'una illa an yasha'allah. Lepas tu Allah nak masyiah satu kara bodoh. Tak. Inna allaha kana aliman hakima bijak. Jauhi perasaan nak jadi orang ni sungguh nak berdoa. Tak ada kata doh, tahu apa. Maya pun tahu gapa. Padahal semaya ni gapa. As-salatu huwa du'a lughatan. Semaya adalah doa dah semaya. Fursatu salah min akbari furasid du'a. Dia panggil doa ni penting. Dalam semuanya penuh dengan doa. Ihdina suratul mustaqib. Doa. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Itu doa. Doa ada dua. Doa soal dengan doa. Apa dia? Apa dia? Doa ibadah kepada Allah SWT. La ilaha illallah. Yudkhilu man yasha'a Allah. Ini ke Allah takutnya. Allah wa'asuk mereka ia kandak. Fi rahmatih dalam rahmatnya. Kita dok nak ni nak masuklah rahmat Tuhan. Gapa rahmat Tuhan agama Islam? Lama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Turun Nabi rahmat. Tak turun Nabi azab. Tak turun Nabi laknat. Turun Nabi rahmat. Turun Nabi ialah turun Islam. Islam Quran tu Islam Quran. Hudan wa rahmatan. Quran itu hudan dan rahmat. Apa? Nak masuk dalam Quran itu? Kena masyiatillah. Yudkhilu. Allah Ta'ala wasa'na. Hai kiat mak-mak pada cara Muslim. Allah Ta'ala yudkhil. Allah mempermasukkan. Man yasha' akan orang-orang ia kandak. Fi rahmatih. Yani fi dinihi. Wa fi ittiba'i sunnati nabihi sallallahu alaihi wasallam tu makna fi rahmati Allah Taala wasu bukan boleh masuk sendiri lah agama Islam tapi golek dan nak hai orang bukan Islam kalau mun nak masuk Islam tu hai buka pintu mun tak se mun kacau lawa oh gini gini ah tak se tak gah tapi itulah abid oyak sama hatta sesungguh tu usaha baca Quran tengok kamplai pun bahasa Thai tapi kau meyah capen muslim kau an kau dai kuam ru dai tawakun medarap hidayah sebab apa sebab kamu tak ada nok tak ada nok ali mau mai dak baca tujuan nak cari ilmu kau Allah Taala wi ilmu baca Quran untuk dapat ilmu tahwi ilmu
baca Quran tu dapat hidayah tu hawi hidayah. Orang Islam apa tu juga. Kalau ngaji untuk dapat ilmu, boleh ilmu. Ngapa? Boleh ingat, boleh ingat. Tak ada nak mendapat hidayah. Ma yastahdi bil Quran. Dia tidak minta nak dapat hidayah pada Quran. Nak ngapa nak ingat? Ha boleh ingat. Nak baca boleh pandai, ha boleh pandai. Nak ngaji Quran boleh ilmu, ha boleh ilmu. Tapi pentingnya per Quran, inna hadzal Quran yahdi lillati hiya aqwam. Quran ini memberi hidayah. Yahdi liman yastahdi fa asbaha minal muhtadin. Tuha Quran nak pimpin bagi mereka yang nak kepada pimpin Quran. Maka jadilah ia daripada orang yang mendapat pimpin. Itu makna Quran. Kita tak ada nak hidayah. Ingat malak baca Quran nak dapat hidayah. Nah. Baca Quran nak dapat hidayah. Allahumma hdini bil Quran. Allahumma hdini bil Quran. Allahumma hdina bil Quran. Wahdi auladana wa zawjatina wa tullabana wa talibatina wa ikhwanina wa akhawatana bil Quran. Dapat hidayah. Quran ni kerja dia hidayah. Kita baca Quran pau pasong daripada Quran ialah hidayah. Bukan nak tahu semata-mata tahu, mata syaitan lebih tahu daripada kita kadang-kadang. Syaitan lebih tahu hak Quran daripada kita. Sebab tu yang pandai tipu kita tak usah masuk dekat Quran. Orang yang ada ilmu tak ada beramal, syaitan. Syaitan kenal Tuhan, kecek dengan Tuhan syaitan. Iblis kecek dengan Tuhan. Bukan sekadar kenal tak. Yang kecek dengan Tuhan dua, satu puak Nabi, yang kecil, yang keduanya iblis. Lepas tu orang tamadan kecek juga, tapi secara tidak khabar. Alhamdulillahirrabbilalamin, kecek dengan Tuhan. Ar-Rahmanirrahim, kecek dengan Tuhan. Kecek dengan Tuhan belakang tiap-tiap orang. Tapi keceklah bentuk wahyu, maka itulah biar la ilaha illallah. Patu kalau orang tak masuk la rahmat, wazzalimin a'addalahum azaban alima. Orang tak masuk di bawah rahmat Tuhan ni, kalau Tuhan tak masuk dia dalam rahmat dia, jadilah dia orang zalim. Ada pilih dua perkara. Kalau mu tak sedek wah rahmat Tuhan, agama Allah sunnah Nabi mu, mu jadi orang zalim. Wazzalimin a'addalahum azaban alima. Orang-orang zalim tu Allah Taala sedia baginya akan azab yang pedih. Allah ya Rab. Itu kalau lah kita nak Tuhan tak ui, mana tahu Tuhan zalim. Nak masuk Islam, hai orang kafir, kalau mu nak masuk Islam, Tuhan tak ui mu. Ada pian nak masuk mu dalam Islam. Mana kata Tuhan zalim. Kita alhamdulillah nak semaya, tapi Tuhan tak ui. Mana kata Tuhan zalim? Tak. Dan nak semaya, berasa lu. Bagi berapa usaha nak hari. Sebab kita nak semaya. Kalau kita tak set, tak boleh. Wa ma tasha'una illa an yasha'Allah. Siapa Allah tu? Rabbul Alamin dalam surah Al-Imran. Tiga ayat masyiah, masyiah, masyiah. Nah, inna hadhi tadhkirah. فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ إِلَى رَبِّهِ سَبِيلًا وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا حَكِيمًا يُدْخِلُ مَنْ يَشَاءُ فِي رَحْمَتِهِ وَالظَّالِمِينَ أَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. يا الله أدخلنا في من تشاء في رحمتك يا الله وأدخل أولادنا وذرياتنا وزوجاتنا وطلابنا وطالباتنا طالباتنا إخواننا وأخواتنا وآبائنا وأمهاتنا ووالدينا يا الله في من تشاء في رحمتك وإلا لنكون من الظالمين لنكون من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Orang zalim ialah orang yang tolak rahmat Tuhan. Orang tolak Quran, orang tolak agama-agama adalah rahmat.
Tolak sunnah Nabi, sunnah-sunnah Nabi adalah rahmat. Siapa dia tolak rahmat, jadilah dia orang zalim. Mula-mula orang zalim ialah Adam alaihissalam. Tabak wala taqraba hadhis syajarata fatakuna minaz zalimin. Maka jadilah dia zalim, akhir kena tubik daripada syurga mari hidup dalam dunia. Maka na'udzubillah. Tapi lepas pada zalim, tu ada kata kana Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Orang zalim, orang khasirin. Orang zalim, a'adallahu lahum azaban alima. Itu orang zalim. Zalim sini mana orang talak rahmat Allah, talak agama Allah, talak sunnah Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahul muwaffiq wal hadi ila sawis sabil. أعاذنا الله وإياكم من الظلم والظالمين وفقنا الله وإياكم لإدخالنا في مشيئته في رحمته اللهم أدخلنا في رحمتك اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم اهدنا بالقرآن اللهم علمنا القرآن واجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك وأهل رحمتك وخاصتك برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستغفر الله